Soalan uh, seterusnya untuk kita ajukan kepada Sayyidul Samaha uh, berkaitan dengan uh, hukum uh, alat muzik ataupun permainan yang berkaitan dengan uh, muzik. Bolehkah doktor jelaskan tentang hukum muzik secara umumnya dan apakah benar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melarang muzik melalui hadis riwayat Imam Bukhari? Ha oh, tanya pasal muzik ni ha sakanlah kena geng-geng salapi tu dengar ni marah belaklah. Ha tapi tak apalah bagi lah depa dengar bagi depa ada hiburan untuk dengar kan. Okey. Pertama ada dak hadis nabi larang alat muzik. Apa-apa nak pergi kepada nabi lu ada ke dak? Di sana ada satu hadis yang menjadi perbahasan para ulama tentang larangan alat muzik. Hadis itu ada di dalam Sahih Al Bukhari. Hadis ni Nabi kata yakunanna aqwamun min ummati yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif akan ada satu kaum-kaum di kalangan umatku yang menghalalkan zina harir harir apa dah? sutra arak dan ma'azif ma'azif ni boleh diterjemahkan dengan alat geseran Musik muzik hadis ni menyebabkan timbul isu pengharaman muzik dalam kalangan para ulama tetapi di kalangan para ulama ada yang melihat hadis ni tidak boleh menjadi hujah sebab apa mereka kata tak boleh menjadi hujah alasan mereka kerana hadis ni sekalipun duduk di dalam sahih al-Bukhari tetapi hadis ini dia kata dia ada satu bab ni siapa mengaji sentuh of sabar mengaji sentuh of sunnah ni ada ha studi sentuh sunnah ni ha? oh ada sentuh sunnah sini ha, depa ni mengaji hadis Hadis ni dia panggil hadis ni diriwayat dia muallak Dia tergantung. Di mana Al-Bukhari ketika diriwayatkan hadis ni dia tidak riwayatkan dengan sanad yang putu, yang bersambung. Kerana syarat hadis Bukhari tu dia kena Al-Jami' al sahih Al-Musnad. Ha Sahih Bukhari ni kena ada sanad. Jadi sanad dia ni tak penuh. Sebab apa? Bukhari tak kata hadas sana telah menceritakan kepada kami dia teruih mai tengah-tengah dia kata Qala Hisham bin Ammar Hadassana Sadaqah bin Khalid Hadassana Rahman bin Yazid bin Jabir Hadassana Qais Hadassana Qais Al-Kilabi Jadi dia kata Hadis ni Uh, daripada Hisham bin Ammar Hisham bin Ammar dia tak kata Bukhari tak kata menceritakan pada kami lah pasal dia setengah-tengah dia kata telah berkata Hisham bin Ammar Hisham bin Ammar dia tak boleh dalam hadis tu dia nak kena hadas dia nak kena sambung dengan Bukhari bila terputus dia panggil inqita terputus sanad bila terputus sanad hadis tak kuat tak boleh jadi hujah di atas alasan itu dan uh, Hisham memang ambil hadis itu uh, uh, Hisham memang ambil hadis itu daripada Sadaqah bin Khalid Sadaqah bin Khalid memang ambil daripada Abdul Rahman bin Yazid bin Jabir Dan seterusnya Tetapi yang pentingnya ialah Hadis ini dianggap inqita dan hadis ini muallak yang inqita Ibn Hazmin Al-Andalusi dia tolak hadis ini tapi ulama-ulama yang sokong hadis ini dia orang bawa jalan yang lain menunjukkan hadis ini sebenarnya sah. Dan ulama yang kata yang terima juga pula kata sah itu pula berbeza pendapat. Zina nampak jelas lah haram. Sutra ada dalil lah hadis haram. Mudarat semua benda-benda ni benda-benda yang haram jelah. Lagi apa dah? arak memang memang haram nabi pun bagi alasan kenapa sutra haram muzik tiba-tiba main jadi haram jadi tak nampak mereka kata apa alasan melainkan muzik itu berkait dengan benda-benda tu ini pendapat mereka sebabnya sebabnya mereka kata ini bukan satu hujah nampak tak imbang hadis tu kalau orang tu zina, orang tu telah ambil pakaian wanita, orang tu minum arak, nampak? Orang tu dengar muzik binasa dah. Kaum yang rosak pada akhir zaman. Ini yang rasa mereka. Dan pada zaman ni, boleh kata semua orang dengar muzik. Kan? Mereka terlibat muzik. Siapa dia ulama-ulama yang tak setuju dengan hadis ni? Bukan tak setuju dengan Nabi. Tak setuju yang kata hadis ni menunjukkan muzik haram secara mutlak. Melainkan mereka kata muzik yang haram tu muzik yang membawa kepada kerosakan akhlak. Ha? Kerana sutra umpamanya wanita boleh pakai. Wanita boleh pakai. Dalam tu halal untuk wanita. Jadi ada pihak yang boleh pakai. Jadi begitu juga muzik ni bukan semua orang yang dilarang. Alat hujah mereka. Mereka banyaklah. Dia kata Nabi SAW sendiri Nabi sendiri suka dengar Nabi bukan suka Nabi sendiri benarkan orang menyanyi Nabi pergi ke rumah orang ansar Orang ansar kenuri Nabi dengar orang ansar kenuri Tengah dia Nabi kata ala mullahu. fa innal ansar yu'jibuhumul tak ada menyanyi kan nabi kata orang ansar suka menyanyi bukan nabi minat menyanyi tapi nabi ni dia faham tabiat kaum. Kenurinya je kan? Macam orang mati. Jadi tabiat orang Ansar ni suka kepada mai. Bila nabi pergi ke Madinah, orang Madinah ni memang suka menyanyi. Bila mari hari raya, wanita menyanyi di rumah nabi. Dia menyanyi. Jadi Abu Bakar ni dia orang tua warak mari rumah nabi duk dengar perempuan duk menyanyi yang nabi duk berbaring dia kata mizmaru syaitan fi baiti rasulillah suara setan di rumah nabi rumah rasulullah marah kat budak-budak ah -budak, ha? duk menyanyi dua orang menyanyi kawan-kawan aisyah kawan-kawan isteri nabi ha nabi kata ya aba da'uhuma ya aba bakr biarlah mereka berdua tu wahai Bakar Inna li kulli qawmin idan Wa hadhal yawm iduna Semua kaum ada hari raya ni hari raya kita Biar bila Dia menyanyi Nabi tolerance Kita menyanyi rumah mufti Kacau lah Kan Kan Orang kata mana tu lah Tapi Nabi tolerance Ha Maka orang orang Madinah ni Nampaknya macam suka menyanyi Ha Dan suka juga dengan alat-alat uh, muzik ni. saya uh, satgi depa dengar mana ada. Uh, saya nak sebut ni nak bagi jadi ada. Bukan nak suruh dengar. Satgi pasal nak bagi saya tengok setengah pok ni ekstrim sangat. Tengok orang dengar Yusuf al qaradawi benarkan orang menyanyi kalau oh uh, muzik kalau Yusuf al qaradawi ulama sesat. Oh, hai, nanti dulu. Baca bagi banyak sikit. Antara tokoh ilmuan yang hebat. Ha? Huh? Tokoh ilmuan yang hebat. Siapa dia? Yusuf Al-Majisun Yusuf bin Abi Salamah Al-Majisun Yusuf bin Abi Salamah Al-Majisun Dia ni dianggap imam Tauhid hebat Yahya bin Ma'in Dia meninggal 185 Hijrah Yahya bin Ma'in dan ulama-ulama Ulama hak -ulama, ulama tegah-tegah ni Ambil daripada riwayat daripada dia Hadis daripada dia Dia riwayat hadis dalam sahih Bukhari Antara rawi Bukhari Yusuf Al-Majisun dia kata Yahya bin Ma'in Yahya bin Ma'in ni sahabat Imam Ahmad ni semua jenis ulama-ulama hakkah eh dia kata kami pi dengar ambil hadis Ah, kata ha? dia kata dia kata atayna Yusuf al-Majishun yuhadithuna kami datang kepada Yusuf al-Majishun kunna na'ti Yusuf al-Majishun yuhadithuna kami datang kepada Yusuf al-Majishun dia riwayatkan hadis kepada kami Wajariyatuhu yadribna bil ma'zafah Dan jariah dia tu Duk main muzik di rumah sebelah Orang gaji dah Dia suka dengar Sa Yusuf Al-Majishun Abdul Aziz bin Abi Salamah Al-Majishun Yang dianggap sebagai mufti Madinah Alim Ni semua pada zaman awal dia juga antara orang yang suka dengan muzik dan dia juga dianggap sebagai orang yang suka dengan menyanyi dan di, dan sebab tu az zahbi ulas pada mereka. Mereka ni suka dengar menyanyi seperti mana kebanyakan orang Madinah yurakhisuna fi zalik. Orang Madinah ni memang meringankan ataupun memudah-mudahkan masalah menyanyi ni. Ah pasal orang Ansar. Pasal depa orang seni sehingga apabila diterjemahkan anak dia Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Abi Salamah Al-Majishun juga dia juga diceritakan bahawasanya orang yang alim ilmu padanya lah semua fatwa dirujuk dan juga orang yang suka mendengar menyanyi penyanyi yang terkenal dalam sejarah antaranya ialah Ibrahim bin Ishaq Al-Musili dia dianggap sampai pemerintah nak lantik dia jadi qadi besar tapi dia suka dia penyanyi tapi dia alim Ibrahim Al-Harbi Ibrahim Al-Harbi ni ulama mazhab Hanbali pasal Hanbali ni banyak dok kata tak boleh sokong puji dia siqah alim ulama banyak ilmu tapi minat menyanyi dan dia suka menyanyi penyanyi tapi ulama ambil hadis daripada dia dan ambil riwayat daripada dia dan mereka tak kata dia fasik dan mereka tak kata di kalangan ulama mereka ada yang ramai yang mengharamkan muzik dan nyanyian di kalangan ulama seperti Ibn Hazm al-Andalusi ulama Andalusia dia membela dan membenar dia ada buku Tuqul Hamamah buku cinta dia ada imam sebagai Ibn Ibn Tahir al-Maqdisi alim dia juga menyatakan boleh nyanyian dan muzik maka dengan itu para ulama seperti alimamu syaukani dan seumat kata benda ni khilaf maka Yusuf Qardawi kemudian ulama kata khilaf ulama-ulama Saudi mengharamkan semuanya. mereka kata tak boleh jadi kalau tuan-tuan baca fatwa Saudi terlaki, tak apalah siapa yang kata haram jangan dengar Masalah kita anggap haram, kita tak boleh dengar. Kalau kita ada antiqat haram, kita tak boleh. Bila haram, dia haram semua. Termasuklah lagu negara. Bagi yang ekstremis sangat salafi itu, saya nak kata, Ulama Saudi fatwa tak haram, tapi lagu negara Saudi itu, national anthem dia pun, ada muzik. Bukan nak suruh dengar muzik. Siapa kata haram, pegangan haram. Ada ulama' yang kata tak haram, itu khilaf. Tapi kalau sampai tu bolehlah penyanyi perempuan duk naik, tak, mm, pakai tak senonoh duk menyanyi tak pentah. Itu cerita pakai tak senonoh. Bukan cerita menyanyi. Menyanyi ni, bini kita duduk, dia minta, ni, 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 dia duduk menyanyi dalam, dalam dapur. Hei, hang ni duduk buat benda haram kat dapur ni. Ha, itu maksudnya. Lepas tu kita pergi majlis, ada orang main menyanyi. Ha dia menyanyi lagu Piranbeli Ha tolong kami, bantu kami Tapi beda muzik. Haram ke tak? Ha yang tu maksud. Kalau muzik tu sampai jadi tiga suku macam muzik rock kata, itu bab lain. Hak tadi dia kata tadi tu. Jangan kita nak samakan. Oh kalau kata mufti kata boleh menyanyi, Pas ni boleh perempuan semua naik atas pentas duk pakai tak tahu hanalah. Dia hangpa pi campur. Buak apa? Ini bab lain. Bila kita kata muzik haram, maksudnya ting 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 handphone kita bunyi ya Allah astagfirullah azim haram dah ha, itu maksudnya batu buka TV di rumah kita ting ting ting, berita haram pasal bunyi muzik itu maksudnya ha, kena orang tu dia kata oh depa ni nak benak kau orang perempuan pakai dia lain orang habang lain yang hang faham terlajak pasal apa ha? so itu maksudnya. Kalau kita kata haram, so kita tak boleh buka radio kena akan menyebabkan benda haram kita dengar. Kita tak boleh buka TV, benda haram kita dengar. Orang menyanyi lagu negara aku, kita tak boleh de pergi dekat sebab kita terdengar muzik. Itu maksudnya. Lepas kita pergi naik bus ke apa, -apa tak kira ada bunyi muzik pula. Kita carilah bus-bus tak ada muzik. Lepas tu kita pergi masuk dalam tu nak pergi membeli belah dalam apa? Studi ah. Ha? ha? di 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 mana hypermarket ke mana kata bunyi pula muzik selamat air raya kena keluar kita. Jangan tak boleh dengar. Itu maksudnya bila kata haram. Masalah kawan-kawan sebahagian ni hak tegas sangat ni. Dia pun dua kali lima juga. Tapi dia pergi sesat kaum ulama yang kata boleh tu. Yang kata boleh pendapat kata boleh ni bukan baru sejak lama. Tapi yang mana kata tak boleh, janganlah Tapi kalau muzik sampai jadi Tehgeh-tehgeh tiga suku tu, hak tu memang haram lah ha? Sampai muzik jadi tak tahuan Allah tu Hak tu memang haram lah Kerana dia merosakkan akhlak Tapi kita kata muzik Muzik ni macam-macam, duduk sini Muzik ni bukan mesti muzik. kita duduk jentik Muzik lah tu baca dia ada bunyi yang seronok dengar. Ha, kalau haram, haramlah perbuatan tu tu. Tentu faham maksud saya. Ah ha, dia dengar malam ni mufti duduk suruh aku dengar muzik, budak dah. Bukan suruh saya cerita perbahasan pandangan para Para ulama. Kita rasa muzik kita Nabi bukan suka orang, Nabi bukan suka menyanyi. Tapi Nabi tak laranglah orang menyanyi. Nabi tidak bersyair. Sehingga ulama bahas perkataan Nabi ana nabiyun la kadhib ala ana abdul an, ana ibn Abdul Muttalib. Adakah Nabi bersyair? Kerana Quran kata dia tak bersyair. Wala yanbaghilah tak patut untuk dia bersyair. Jadi Dia kata hak tu potongan saja kerana Nabi tak bersyair. tapi Nabi benarkan Hasan bin Sabit bersyair. Nabi benarkan ha, Ka'ab bin Malik bersyair. Ha? Macam itulah bukan mesti kita nak dengar. Orang nak kalau dengar kita bagi kita tak mahu untuk sah